Son bensiz gider. Saya pulang kampung.
Beli ayam tu kat aku ni. Kak nak minum apa? Minum ais. Ah, minum ais. Asalkan dia bahagia tak apa. Okey kak eh? Senyum. Alright. Ya. Tiada kepastian, brother. Dalam hidup kita ni pelbagai rentak sebenarnya. Kadang-kadang RM2 juga tak boleh membeli kesihatan kita. Di mana cahaya yang sebenar, yang terang gelap gelita? Sembunyi di mana? Mungkinkah ia kan gegar menyinar bagai mentari sinar cahaya hatiku dicari peta menari ku curi. Tune in.